Dia kata suami isteri yang bangun tahajud sama-sama kan, Allah rahmati keluarga tu. Jadi kena belajar bangun tahajud suami isteri. Dan sebelum tu daripada diri sendiri. Rahsia dia Allah beri banyak. Ada satu orang lelaki, cerita-cerita ni, dia nak kahwin. Dia banyak mahu girlfriend ramai. Tiba-tiba bapak dia suruh kahwin dengan seorang perempuan. Dia pun setuju. Sekali bila dia kahwin dia nak, bapak dia nak ni minta permintaan ayah dia kahwin. Sekali wanita yang dia kahwin tu tak macam yang dia nak. Lain betul rupa dia kan. Biasa dia handsome, jadi mahu-mahu dia semua lain macam sikit. Tiba-tiba ni tak macam dia nak, dia kecewa. Dia pun tak apa suka balik rumah, tak mana-mana dia pergi. Satu hari tapi isteri tak pernah tinggal sembahyang tahajud. Tengah isteri dia berdoa sembahyang tahajud, isteri dia baik. Isteri dia diam, tak cakap apa-apa. Satu hari bila dia balik rumah, dia tengok isteri dia tengah sembahyang tahajud. Dia tengok, dia tidur. Satu hari isteri dia kejut dia. Dia kata, abang, mari kita bangun tahajud sama-sama. Dia terkejut. Dia tengah ada masalah hidup, dia terkejut. Seluruh hidup dia, sembahyang subuh pun dia payah nak bangun. Hari ini isteri kejut sembahyang tahajud. Dia tiba-tiba nak bangun tahajud. Dia bangun tahajud, isteri dia ikut daripada belakang. Pergi sebelah dia, isteri dia ikut je. Dia sembahyang tahajud. Habis je sembahyang tahajud, dia nangis. Dia tengok isteri dia. Kali pertama, dia pusing. Dia tengok lagi sekali. Tahu tak sebab apa dia pandang? Dia sebab dia nampak dekat muka isteri dia, dia rasa begitu cantik, indahnya isteri dia selama ini. Bila hati manusia mengenal Tuhan, hidup dia bahagia, tenang. Hidup dia jadi seronok, gembira bila kenal Tuhan. Walaupun dunia tak dapat macam apa yang kita nak, walaupun pasangan bukan macam dia nak, tapi hati dia bahagia bila mengenal Allah Subhanahu